Okay. Jadi, jom kita mulakan. Alright. Bagaimana? Ni? Okay, ayam. Yang tapi dia oil sikit, saya ikut macam... Cubalah. Try lah. Okay. Dia naik ni. Itu. Try yang tu juga. Okay. Kita mulakan dengan... Ini ayam. Okay. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. One shot boleh? Makan one shot. Tak kerti. Oh, sedapnya. Ya. Ni mayonis. Mayonis dengan lada hitam. Black pepper. Ambil sikit. Okay. Now. Sedap. Masak sedap ni. Okay. Best. Tujuh. Dah sudah dah. Tak cucah dengan budu. Nak rasa je lah. Ya ni. Ayam cicak budu ah. Ha. Betul. Mesti jangan. Plate. Sorry. Oh my gosh. Baby carrot. Let me know. Okay. Seaweed, kita lupa nak abak. Oh, ada seaweed. Crispy seaweed. Tak lagi bulu ni kotak. Tak? Tak. Tu flavor apa? Crispy dah. Tak boleh. Seaweed. Ha. Tak tak? Tak ada flavor. Tak. Ya. Esok kita puasa nah. Oh my goodness. Gemuk niti. Carrot dengan mayonis. Terus dengan apa? Budu. Nah. Sudah. Nampak ni. Jemput. Okay. Sorry, excuse me. Seaweed cicah mayonnaise. Esok. Okay. Alright. Sedap lah sos ni. Sedap bumbu daun macam ketumbar. Ambil je lah, tarik lah. Okay, nak cuba one shot. Okay, ooh. Got this. Chili, homemade. Ooh.
Sama boka. Baik-baik. Sedap lah, kaya apa? Beza ayam bakar. Apa dah? Ayam bakar dengan ayam goreng. Sudah sedap. Tak ada beza. Sedap. Okay. Sedap lah. Baik. Macam tak payah, tak payah banyak sangat. Kuah pun dia dah alright dah. Dia dah apa? Sayut. Okay. Okay. Next. Next. Yang goreng balik. Banyak cara kohol. Sedap kot. Okay. Sat. Tuduk. Cicau dulu. Okay. Okay. Tuduk. Yeah. Yeah. Kami suka ayam yang dicicah. Ada mayonis. Ni asam tak mahu cicah dengan asam? Nak. Masa ayam dengan nenas ada tak? Ayam dengan nenas. Pineapple chicken. Good. Mm. Ayam dan seaweed. Annyeong saya. Annyeong saya. Dre. Ayam dan juga asam. Ini panggil apa? Asam apa? Asam. Sabuk asam. Sabuk asam. Hmm. Ayam dan sabuk asam. Nah, kita cuba. Jadi macam mana? Apa nak try ni? Timun dan juga budu. Budu. Oh ya. Sudah. Tak payah cili pun okey. Banyak nak try teh makan gitu. Tak akan cuba habiskan. Mati. Kita akan cuba habiskan. Macam mana orang nak buat mukbang tu. Kita pun nak try. Best sangat ke mukbang ni? Baru lah, bila lapak jadi best lah. Mana ni buat mukbang seorang? Boleh kan? Itu tu sandak. Next time. Ayam dan budu. Tak pernah try lagi. Okay. Sedap tak? Masih lah. Dia kalau saya okey lah. Dia balance. Oh, okay. Sebab masin dan juga ni eh. Sayur kan. Masin dan tawar. Timun. Karet. Macam tak ni. Sedap lah timun ni. Sedap. Dia macam lain sikit daripada timun besar. Timun dan mayonnaise. Itu timun dan? Oh, cili. Cili homemade.
Okay. Padu ni. Tak sah nak buat produk ni. Dah. Keluaran. Carrot dan budu. Ambil banyak sangat. Jelas. Dip sikit ya. Oh ya lah. Tak. Sudah dah? Rena dah? Tak boleh. Cepat kenyang ni. Apa tu? White meat. Aduh. Ya. Ni berapa orang punya makan kita makan ni? Dalam 5 orang makan dah? 9? 6? Itu kan. Okay. Ayam. Mukbang santai-santai. Okay. Sudah sikit. Macam cah ni? Sedap. Mana tu yang boleh mukbang seorang tu? Makan banyak tu. Kenyang ni. Saya tak boleh nak bayangkan yang badan separuh saya ni boleh makan banyak sungguh. Saya rasa saya makan dua ayam. Oh, ni kalau kata adalah satu jugalah. Tiga ayam, tiga ketui. Kenapa ni? Tak boleh pergi lah. Abang boleh? Abang minum ayat habis lah. Dia minum ayat, dia habis berhenti terus lah. Tak? Okay. Dia tak lepi budu tu. Tak minat. Masa cun calut pula aku lah. Kamu. Sekejap. Ini?
Tu memang tu serang makan kenyang tu. Kenyang. Okay. Slow. Okay, mayonnaise. The sauce. Okay. Okay. Apa kata? Macam mana? 2, 2, 3, 4. Mungkin 5 kata je dah. 5 kata. Ni tak habis-habis. Aduh. Pengsan. Ni ke baru protein dan juga sayur. Dan kalau macam nasi kan, pasta wish. Tak ada. Itu apa? Carb tu. Kagum. Tak susah untuk beginner. Beginner pun bang. Kau yang boleh makan satu tu. Semua lah, you expert lah. Expert mukbanger. Asyak lah. Expert mukbanger. Kita baru beginner. Kita baru beginner, kenyang. Bon appetit. Tak habis. Siwit. Siwit. Ni wudu. Wudu dan siwi. Siwi. Naik tu dah tinggi. Ayam, sambung balik. Lagi apa? Dah nak berapa habis ni? Ini? Tak bergerak pun. Aduh. Nah. Weh. Tak jadi menipu. Ya. Tu dia. Mampukah? Hmm.
Timun. Habislah timun ni kan. Cukup masih baik. Okay. Timun sedap. Timun, ha, timun sedap. Timun, mayo dan juga cili. Ni kalau nak snacking bila-bila, tak mau makan protein ke apa ke kan. Ni sedap juga ni. Timun ni, susah nak dapat. Ya, susah nak dapat. Senang. Senang. Tak pernah nampak pun. Ada kat kedai. Sudah lah timun ni. Nenas ni berapa? Sebab nanti kan cantai balik semua lemak-lemak yang ada yang lepas kita dah makan eh. Agaknya lah kan. Kalau betul lah lagi. Timun, sebut asam. Alright. Cekok eh. Tengah ikut. Okay. Boleh tak? Macam ni. Kami macam nak surrender lah. Kenyang. Kenyang dah tahap pun lah. Ada berhenti sebelum kenyang ni. Tak tahulah macam mana buat. Dah. Ada sebab pembang projek tak? Sekejap buah. Sekejap lagi tu. Esok nak makan tak? Ingat-ingat yang ni, kenyang lah. Macam minggu. Aduh. Okay. Tak ada lagi dah. Kenyang dah. Cuma separuh kita makan. 5 ketul ayam. Daripada 9. Separuh. Dan separuh daripada seekor. Ni kira macam medium size ayam lah, lebih kurang macam tu kan. Macam itu pun tak habis. Nando tu pun tak habis. Tender. So, kami pangkah mukbang lah. Cukup lah sekali seumur hidup kita try mukbang. Belum. Oh, belum? Untuk ni lah, untuk menu yang ni lah. Ayam masa boleh lah, kerah. Try nanas. Tak ya. Itu lagi aku minta tu. Okay. Saya tak boleh pergi lah. Cukup lah. Pun tak habis. Tak punya. Sikit. Dah dah lah. Kuat isi. Tak harap ni. Carrot. Oh my god. Tak boleh. Banyak sangat lah. Yeah. Penat lah hang. Bukan tak punya 44 kali lah. Dah tahu berapa ribu kali okay, dah. Okay, nanas. Okay, nanas on. Makan. Okay. Ada. Okay.
Jadinya kita orang dah tak boleh consume, dah tak boleh ambil dah protein. Kami tak kat ni je. Sebab kenyang, kenyang tak sanggah lah kata orang utara. Memang kenyang sesungguh hati. Makin ni sikit. Okay. Ini kita nak makan nanas. Okay? Ni nanas Joh Safin katanya. Nanas apa? Nanas katik yang manis. Tapi ini tak tahu lah mana ke dah. Tak apalah. Masam pun tak apa sebab kami pun dah makan banyak ayam dan minyak-minyak ni. Okay. Macam tu lah. Nanas. Makanan yang tidak salah bila kita makan. Asam. Asam. Dah. Ya. Saya pilih. Not bad. Dia yang buang. Tak ada langsung bulu. Mahal. Tak ada langsung bulu, Pak. Pandai. Oh, kenyalnya. Anak juara. Anak juara kupas nenas. Kampung. Kira. Turun tu. Legend lah. Yeah. Legend. Pineapple peeler. Ujung-ujung dia ada dari makan 3 AM. Bayak hidung. Sambung makan ni. Asin tu. Tak. Okay. Makan bening. Tender dah. Sekejap. Last. Okay. You can do this. Yang dia sumbat semua kali tiga tu cuba. So, apa buat? Buk banget lah. Kita try. Kali tiga, ambil kali tiga. Tak mau. Patuh rahang. Oh, ni memang best lah. Yang ni Malayan lah. Last-last ni kan. Cantah bebor yang kita dah makan yang awal tadi tu. Ni memang terbaik. Nenas bersama sebut asam. Oi, tu. Tak nak cakap. Ni macam mana? Surrender. Masuk pula.
Saya tak masak lah. Makan macam mana? Tuk masak nasi. Goyak-goyak tu sikit kah? Nasi goreng. Okay, jadi setakat ni saja yang kami boleh habiskan. Macam biasalah, empat sebelah ayam. Suasana ni tak apalah, petu ni kita lah, kami cuma berjaya habiskan timun. Itu sahaja pencapaian kami untuk hari ni. Timun. Timun sahaja. Okay. Jadi tahniahlah pada mereka yang boleh habis semua ni. Seorang diri memang tabik lah. Memang kami tak boleh makan habis-habis. Kami fit. Okay. Sekali lagi. Sekali. Tank. Okay. Alright. Okay, bye. Assalamualaikum bye. Semua. Jangan lupa subscribe, like, comment dan apa ni? Tekan loceng ting-ting-ting tu. Ting-ting. Alright. Dan kita berjumpa lagi. Kita jumpa lagi di lain video dan dengan lain projek kita, lain aktiviti bersama husband and wife. Okay, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Susah saya. Bye-bye. Bye. Bye. Ni kita punya boom man. Bye.